yang ni saya buatkan emosi love, saya nak bagikan heart. Yang ni perasaan pagi saya hari ini. Selamat pagi semua. Okey, bolehlah beritahu saya apakah perasaan anda sekarang dengan memberikan emoji thumbs up ke, heart shape ke, laughing ke, atau clap ke pun boleh. Hi Adam Faris. Hi semua. Hari ini kita ada guru-guru pun ada murid, jadi kita akan belajar bersama-sama lah untuk membuat kotak muzik di sini. Terima kasih Syahidah. Happy sangat Shabira. Okey, sementara itu anda juga boleh kongsikan pautan ini kepada rakan anda, guru, mahupun murid, siapa sahaja yang berminat untuk sertai kami pada pagi ini, bolehlah kongsikan pautan Microsoft link ke atau YouTube link kepada mereka. Pagi ini kami ada banyak dari Johor, dari Pulau Pinang, dari Pulau Unimed, banyak orang hari ini. Sekarang ni semua orang di Teams ialah attendees, dan lepas ni kita akan membolehkan anda supaya anda boleh unmute yourself lah. Kita ada murid daripada Sabah. Welcome Edwins. Ada lagi kawan daripada Sarawak, Johor, apa lagi negeri yang saya belum sebut, adakah kawan daripada negeri yang boleh kenalkan sendiri, kita akan mula. Hi Aus, selamat pagi.
Ada murid di sini tanya macam mana, how do we call you teacher? So, baiklah saya memperkenalkan sendiri di sini. Nama saya Yi Ting. Anda boleh panggillah saya Cikgu Yi. Cikgu Yi Ting pun boleh. Saya dari Arus Academy. Jadi Arus Academy adalah satu perusahaan sosial yang based in Pulau Pinang, Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Jadi apa yang kita buat di sini, kami buat di sini adalah kami buat pelbagai projek lah, pelbagai projek tentang education, tentang STEM education, tentang financial literacy, tentang media literacy. Kita buatlah pelbagai projek yang kita boleh membantu guru dan murid untuk membuatkan proses pembelajaran lebih menyeronokkan juga. Okay, sebentar lagi kami akan mula ya. Okay, sekarang kita ada 61 orang murid peserta di sini dah. Tolong kongsikan pautan ini kepada rakan-rakan yang berminat ya. Pagi ini kita akan santailah dengan membuat kotak muzik bersama Microbeat. Ada juga dari sekolah IPGM. Welcome semua. Okey, sekarang ni pun sudah pukul 10 pagi. Saya akan mulakan dengan memainkan beberapa video video promosi projek program cuti sekolah ini dan kami akan sambunglah dari sana nanti. Okey. Anda boleh memperkenalkan sementara itu anda boleh memperkenalkan sendiri di ruangan chat. Ada murid tahun 3, ada murid tahun 5 juga. Jadi banyak murid hari ini dan saya, nama saya Yi Ting. Anda boleh panggil saya Cikgu Yi Ting atau Cikgu Yi pun boleh. Jadi saya akan bersama anda selama 2 jam ini untuk membina satu kotak muzik yang sangat-sangat menarik. Okey? Saya boleh nampak makin banyak orang sudah masuklah di Microsoft Teams di sini. Okey, sekiranya anda ada lagi kawan-kawan yang berminat kan, kongsikan pautan ini kepada dia. Jadi kita boleh buat kota muzik bersama-sama lah. Nice, bersama adik-adik saya. Jom kita tonton beberapa video promosi program cuti sekolah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam #Educators. Saya mengalukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan untuk mendengar sepatah dua kata daripada saya program polis anjuran arus. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin membawa tuan-tuan dan puan-puan untuk berkongsi satu video yang saya lihat di mana seorang pegawai daripada Apple United States telah diinterview oleh seorang wartawan kenapa mereka ini telah melabur dengan begitu banyak sekali di negara China. Disebabkan oleh kos buruh yang murah ataupun sebab yang lain. Saya amat terkejut dengan apa yang dinyatakan oleh pegawai daripada Apple ini. Dia mengatakan kenapa mereka menggunakan China kerana di China ini terdapat tenaga manusia ataupun sumber manusia yang ramai yang menguasai coding language ini. Jadi pada mereka adalah mudah dan mereka keluarkan produk yang berkualiti kerana walaupun kita katakan kita ini sedang bergantung dengan artificial intelligence, human intelligence itu masih lagi kita perlukan. Begitu juga saya ada beberapa rakan daripada Thailand. Yang mengatakan dalam sistem pendidikan di Thailand mereka sedang berfokus kepada coding as a language kepada para pelajar. Dia menyatakan bahawa coding ini akan menjadi the second language kepada bahasa Thai pada satu ketika nanti, dan dia mengatakan dengan penguasaan coding di kalangan rakyat mereka, maka pelabur-pelabur akan hadir ke Thailand untuk membuka kilang-kilang khususnya yang berkaitan dengan artificial intelligence. Jadi dua cerita ini membuktikan bahawa kita memerlukan pelajar kita untuk menguasai coding ini, menguasai pengetahuan coding ini. Dan sebenarnya kita pun telah mengambil langkah proaktif, yang mana apabila kita memperkenalkan 6 kemahiran kali semasa hadapan itu, sebenarnya apabila kita bercakap tentang ICT dan IoT, ianya adalah berkait rapat dengan pengetahuan coding yang perlu dikuasai oleh pelajar-pelajar kita. Seterusnya, pengetahuan coding ini akan dapat kita aplikasikan ke agriculture dan juga aspek entrepreneurship. Sebagai contohnya, negeri Perlis ini adalah negeri pengeluar harum manis. Jadi bermaksud dengan adanya pengetahuan coding, maka kita boleh memprogramkan apa yang kita namakan sebagai drone itu, untuk drone-drone ini berupaya untuk menyembur racun kepada tanaman-tanaman kita. Dan juga dengan adanya coding ini, kita boleh membuat satu program bagaimana untuk kita membuat pembungkusan kepada produk-produk kita, dan juga mungkin juga membuat logo-logo ataupun branding kepada produk-produk ini. Seterusnya, kita juga percaya dalam aspek apa yang kita namakan sebagai event management dan juga komunikasi ini, bermaksudnya komunikasi ini juga ada terdapat di dalam pengetahuan coding itu sendiri. Dan dengan itu, saya sangat berharap agar program yang akan kita laksanakan ini sebagai yang kita namakan Perlis Code ini akan mendapat respons yang begitu baik daripada guru-guru dan negeri Perlis. Dan seterusnya, pengetahuan ini akan cikgu berikan kepada anak-anak murid kita supaya negeri kita ini akan menjadi negeri yang kita katakan mempunyai sumber manusia yang cukup terlatih, terutamanya dalam bidang coding. Jadi ingin saya tekankan di sini bahawa jika negeri Perlis ini kita katakan bahasa Melayu sebagai bahasa utama, bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua, jadi dengan platform yang ada ini, saya ingin mengisytiharkan bahawa coding language ini adalah akan menjadi bahasa yang ketiga untuk pendidikan di negeri Perlis ataupun untuk brand #09educators. Saya mengalu-alukan
kedatangan pihak ARUS untuk membantu JPN Perlis dan seluruhnya membantu guru-guru dalam merealisasikan coding as a third language for 09 educators. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Sekali saya ucapkan kepada semua murid dan guru di sini dengan saya pagi hari ini. Nama saya Giting dari ARUS Academy dan saya seorang content developer di ARUS Academy dan saya nak pesankan bagi pengalaman yang terbaik bagi banker hari ini adalah untuk menggunakan laptop dan membuat projek serentak. Hari ini kita akan buat banyak-banyak hands-on activity. Jadi, bukan tonton saja, bukan dengar saja tau. Kita akan buat bersama. Jadi, bersedialah dengan anda mungkin dengan tonton video ini. Untuk tonton video ini. Dan laptop anda untuk activity ini. Ini pengalaman terbaik. Sekiranya ada limitation in terms of infrastructure. It's okay. Apapun. Boleh gunakan laptop ataupun telefon bimbit untuk bagi ikut aktiviti nanti pun boleh. Okey. Jadi pada pagi. Yes. Okey. Jadi sekarang ini saya pun sudah unmute-kan semua orang. Jadi saya nak banker ini sebagai satu banker yang dua communication. Jadi anda boleh unmute-kan untuk tanya saya soalan di mana tempat, di mana anda sudah keliru ke atau anda ada soalan ke, boleh unmute yourself dan tanya soalan. Okey. Jadi agenda hari ini yang pertama saya akan memperkenalkan Siri Micro kepada semua di sini. Topik utama kotak music. Kotak music tu apa? Macam mana nak buat? Hari ini kita akan buat kotak music secara maya. Dan agenda yang ketiga di sini adalah ruang inspirasi. Kita sudah buat aktiviti kotak music ni. Apakah projek inovasi seterusnya yang anda ingin cuba? Saya nak semua juga bersamalah dengan saya sepenuhnya bagi 2 jam ini supaya anda mendapat pengalaman yang terbaik dan dapat meneroka lebih banyak lagi pengaturcaraan yang lebih canggih pada masa depan selepas banker ini juga. Dan yang keempat, aspirasi 2021. Yang ini kita akan lancarkan satu gerakan yang sangat-sangat exciting, yang amat mengujakan. Jadi gerakan ini kami pengaturcaraan boleh ikut. Anda sudah dengar daripada pengarah JPN nak istiharkan supaya bahasa pengaturcaraan sebagai bahasa yang ketiga bagi semua anak murid dipeliskan. Kita nak mempanjangkan hasrat ini kepada semua murid dan guru di seluruh Malaysia juga. Yang inilah hasrat bagi aspirasi ini. Okey, jom kita mula. Yang pertama, pengenalan portal Future Skills for All. Jadi sebelum saya mulakan kan, saya nak mainkan satu permainan yang sangat ringkas lah dengan semua orang di sini. Sekarang ni anda sudah boleh unmute kan? Anda boleh sudah unmute sendiri kan? Okey, saya nak buat satu ice breaking activity di mana sekiranya saya sebut hello, anda sebut hi. Okey, contoh ya ialah saya sebut hello, anda respon dengan hi. Respon dengan hi, saya sebut hello, hi, anda kena respon dengan hi, hello. Yang ni satu warm up activity sebelum kita sambungkan. Okey. Semua sudah bersedia tak untuk activity warm up ini? Anda kena ambil sendiri ya, ambil sendiri dan berinteraksi dengan saya. Yang ini tone lah yang saya nak bagi banker ini. Dia memang berkomunikasi antara presenter dan audience. Okey, jadi sekali lagi ya, saya buat contoh sebut hi, anda sebut hello. Sekiranya saya sebut hello, hi, hello. Okey,
dah bersedia? Sila sedikit emoji kepada saya. Emoji boleh heart shape, boleh laughing, boleh thumbs up. Ah, bagi sedikit emoji. Nampak banyak emotion di sini. Nice, nice. Okay. Nice. I see. Sekiranya raise up your hand tu, nanti sekiranya ada soalan, anda raise up your hand. Jika tak ada soalan, gunalah emoji yang lain. Emoji thumbs up, emoji heart shape, emoji clap hand, ataupun emoji yang laughing face. Okay, nice. We try ya. Okay, yang pertama. Oh. Hi. Yes, you got it. Okay. Ah, saya akan mempertahankan capuran dia, okay? Saya nampak banyak emotion daripada Emir, daripada Shakiri, daripada Emma. Nah, continue. Sekarang ni sudah level up dah. Hello, hello, hi. Hi, hello. Nice, good job. Hello. Saya nak cepatkan sedikit ya. Saya nak cepatkan dia lagi. Ha, kena standby. On standby, cepatkan ya. Saya akan katakan, hello, hi. Hi. Feeling sangat. Okay, and then one more. Hello. Hi. Hello. Okay. Good job, everyone. So this is the energy that I want for everyone. Jadi saya naklah semua peserta di sini untuk sertai saya selama 2 jam sepenuhnya. Okay, sepenuhnya saya akan memberi saya secara sepenuhnya kepada anda dan saya juga berharap anda boleh saya lah sepenuhnya bagi 2 jam seterusnya. Okay, nice. Okay, jadi sekarang anda boleh mutekan sendiri, saya akan sambungkan dengan pengenalan Portal Future Skills for All. Okay, cantik. Jadi pengenalan Portal Future Skills for All ini, hari ini saya akan fokus bagi Siri Microbit. Siri Microbit ini, yang ini pautan kepada Siri Microbit, iaitu saya boleh kongsikan pautan ini di ruangan chat juga sebentar ya. Saya kongsikan pautan ini di ruangan chat. Arus.cc, Future Skills for All. Okay. Jadi dalam Portal Future Skills for All Siri Microbit ini, ada beberapa ciri yang sangat menarik. Ciri yang pertama ialah ada kepelbagaian bahasa. Siri Microbit mempunyai 3 bahasa utama, iaitu bahasa Melayu, bahasa Cina dan bahasa Tamil. Jadi ada kawan SJKC atau SJKT, tiada masalah untuk menggunakan Portal Future Skills for All Siri Microbit. Kerana dia selari dengan dia kandungannya menepati DSKP KSSR RBD tahun 5. Sebagai penerangannya, maksudnya dia memang selari dengan kandungan standard pemberi tahun 5 sejak tahun ini. Tahun ini kita sudah ada kandungan micro, kan? Dan dia punya objektif adalah untuk menghasilkan projek yang boleh menghasilkan cahaya, bunyi dan kandungan. Ada di sini ada 10 pengajaran. 10 pengajaran ni memang menepati dan membolehkan anda untuk menghasilkan projek yang menghasilkan bunyi dan pergerakan. Okey. Jika anda mengikuti 10 pengajaran di sini, memang anda pun
sudah menguasai kemahiran yang harus diguasai melalui buku teks. Okey. Lepas tu ciri yang kedua pula, iaitu kandungan yang menyeronokkan. Kandungan yang menyeronokkan maksudnya kita ada nota yang padat dan semua nota ni dia bertema. Setiap pengajaran ada satu tema binatang yang sangat seronok. Dan seterusnya ada praktis dalam video. Video tutorial ni ada checkpoint untuk menguji pemahaman disediakan bersama dengan praktis. Yang praktis dalam makcode ni anda praktis dalam video. Dan seterusnya pula ada quiz yang menguji pemahaman anda, dan sekiranya anda sudah lulus semua 7 markah dan ke atas, anda akan mendapat sijil pencapaian daripada kami. Lepas tu, anda juga boleh semak keputusan sendiri. Dengan menggunakan email, anda boleh semak keputusan sendiri. Sebagai contoh di sini, dengan email anda sahaja, iaitu isikan email anda, nanti dia akan tunjuk semua progress anda di sini. So, lulus semua quiz tak? Dan semua quiz boleh dijawab semula. Maksudnya, anda sudah jawab pertama kali, mungkin dapat 5 markah. Anda ingin cuba lagi? Boleh. Cuba lagi untuk edit respon dan isi semula, dapatkan 7 markah dan ke atas. Lepas tu anda sudah lulus semua quiz dan anda akan dapat sijil pencapaian siri microbit. Sekiranya nanti ada di sini dan pun juga. Okey, jadi ya ini bagi portal Future Skills for All. Segala soalan setakat ini anda boleh tinggalkan soalan anda di ruangan chat atau unmute yourself. Sekiranya tak ada soalan, kita akan bermula dengan yang paling membina kotak muzik. Okay, jom saya tengok ada soalan tak. Tadi saya ada tengok ada satu soalan, dia kata menggunakan pelantar makcode. Ya, hari ini kita memang akan menggunakan pelantar makcode. Ada Damia. Kalau 2 kali jawab quiz dapat sijil tak? Dapat. Maksudnya sekiranya setiap quiz anda boleh jawab ulang kali sehingga anda dapat 7 markah dan ke atas, dan sekiranya jawab 2 kali memang tak ada masalah lah. Satu email hanya boleh gunalah email yang sama setiap kali anda jawab jawab quiz. Oh, Shabira ada soalan? I don't understand. Shabira don't understand which part? Malaysia not really good. Okay. Okay, mungkin, okay. So, if there's a student that is not very familiar with Malay, I will try to include English as well. Okay, I will try to include English as well for the next activity. Saya akan buatlah 2 bahasa. Okay, thank you Shabira for raising this. Okay, so if there's no more questions, sekiranya tak ada soalan dah, saya akan meneruskan bengkel di sini. Okay, jom kita mula. Sebelum kita mula, kita kena menggunakan 3 pelantar, okay? Pelantar yang pertama ialah Google Classroom. Jadi anda kena pergi ke classroom.google.com and then masukkan kod kelas saya, Y.
So the first thing that you need to do, you need to go to classroom.google.com and join my class. This is my class code. I'm going to share it in the chat. Cikgu? Yes. Kena pakai email MOE lah. Bagi Google Classroom ke? Ha-ha. Kita cadangkan untuk pakai email MOE. Okay. Yeah. Okay, so I will demonstrate how to go to classroom, yeah? So this is my classroom. This is my... Oh, I have 19 students joined already. Very good. Saya sudah ada 9 orang murid dah. Dan bagi murid yang belum masuk lagi, saya akan buatkan satu demonstrasi juga. Pergi ke classroom.google.com. Go to classroom.google.com. Anda akan nampak satu butang plus di atas. Tekan butang plus. Tekan join class. Click the plus sign and click join class. And you will need to key in the class code. Class code ialah ISBUBGY. Lepas tu, tekan join. Cikgu, I dah join the class. Yeah, good job. Thank you. Sekarang ni kita sudah ada 75 orang murid dah. We have 75 students here already. Teacher, can you give me see the code again? Boleh? Can. ISBUBGY. I have already shared the code in the chat as well. Okay, I'll give some. Yes. Sudah. Okay, nice. Not yet. Join already? 89. I have 89 students. 15 dah. Hari ni kita ada berapa orang murid di Teams? 173. So I will be giving you maybe a class. I already joined, but wow, you have a lot of students. Thank you. Thank you to those who already joined. Tak dapat masuk. Kenapa ni? Okay, today, so when you have problem joining my class, then we need to solve that problem as well. How to join the Google Classroom? Go to classroom.google.com. Classroom.google.com. Then you press the plus button. Yes, then you press then you join class and then you key in the code and you click join. Okay, I will Google. Now we have 154. Sekarang saya sudah 54 orang murid dan saya bagi lagi 1 minute. Okay, I will give it 1 minute lagi sebelum saya meneruskan. Yang kedua, anda harus buka siap-siap makecode.microbit.org. makecode.microbit.org. It's a file you can wait, I want. Okay. So, yang pelantar yang kedua, anda kena buka makecode.microbit.org. Pelantar yang ketiga pula, yang ini anda boleh buka atau anda nak ikut bersama saya pun optional. Tapi pelantar yang satu dan dua, yang tu kena buka ya. So, the first and the second one you need to open and the third one you can follow my screen or you want to open it separately also can. I have a question. This class is for standard 5, but now I'm in standard 6. Is it okay? Definitely. No worries, Adli. Boleh ikut je.
kandungan ni tahun 5, tapi bagi murid mungkin tahun 4 atau tahun 6 pun boleh ikut bersama. Pelantar yang kedua di sini, yang ni satu pelantar, dia tak perlu download apps, dia punya web browser, okay? Jadi saya pergi ke web browser, saya akan key in makecode.microbit.org. Dia akan bawa anda ke pelantar ini. Jadi dia ni web browser, tak perlu download aplikasi, cuma pergi web browser buka pelantar ini. Anda akan nampak dia punya perisian macam ni lah. You will see the interface like this when you go to makecode.microbit.org. So this platform is a web to download any application. Okay, no need to download, just go to web browser, open link, and you will see this page already. Okay, bagi standard 1 and standard 2 boleh ikut juga. Try your best to follow. If it is too difficult or something, then you might need help from your elder sisters, then you seek for help. Okay, I check again. So now I have 9. Nice. Saya sudah ada. I have a question. Yes. To get in, I have to go to Google. Yes. But can you please send the link so I can? Okay, can. Thank you. Teacher, how to go in this app? I can't go in. Okay, so I shared a link in the chat already. You. Oh, thanks. Teacher. Yeah. Lepas masuk Google Classroom tu, search microbit.org. Yeah, jadi sudah masuk Google Classroom, sudah ada. Lepas tu anda kena pelantar yang kedua, yang ni make code. Jadi anda boleh tengok screen saya kan? Yang ni classroom, satu Should tab. Should I start with flashing heart? Wait. We'll start together, okay? We'll start together. Okay. Yeah, at the moment you can explore first. So, cool. So you will have classroom and then the second tab. I already make code microbit. You can actually put a hamster. Okay, nice. Okay, so everyone is ready. If you are ready, give me emotions. Give me your emotions. Yes, I'm ready. Ready with three portals. Classroom in, make code open already. Future skills portal open already. We have yes from Woon Kang. How to give emotion? You go to the top, pergi ke atas, ada icon smiley face dengan satu angkat tangan punya. Tekan tu, anda boleh nampak emotions. Heart shape, clap hand, laughing. Semua tu. Okay, Adam ready. Okay. Ashley ready. Ashley ready. I'm Good ready. Job, everyone ready to start. Teacher, how to go in this app? I can't in. Peter, can you repeat again how to go in? Which one? The one has the robot face one. Okay, you just click the link that I share in the chat. makecode.microbit.org. makecode.microbit.org. Okay, classroom ready, makecode ready, future skills portal ready. Kepada what did it? Okay. Cool. Okay. The future skill for all, press which one? Should we do the flashing heart first? Well, it says start here.
Okay. Madam. Classroom ready. Microbit ready. Future skills ready. Madam. Yes. Lepas buka dah masuk classroom. And then lepas masuk classroom dah masuk microbit. Lepas tu tunggu saya. Sekarang saya nak mula dah. Okay. Okay, well, nice. I can't really see what you're seeing, but I also see like okay. Project. Thank you so much for sharing. Madam. Okay, jadi saya akan mulakan di sini ya. Okay. When I'm yes, one last question, then I will start. Okay, one last question. Yang ketiga ni apa? Yang ketiga ni Porter Future Skills for Siri Microbit. Yang ni Porter Future Skills. Bagi link saya termasuk lagi ni. Okay. Jadi saya akan mulakan di sini ya. Semua sudah sedia dan saya akan mulakan. Hari ini kita akan mengenal satu kawan yang barulah. Kawan yang baru ni panggil dia mikro pengawal. Mikro pengawal ialah satu peranti kawalan dalam satu chip. Jadi bagi microbit pula dia macam ni. Ni. Kecil sangat sahaja. Dan apa yang kita boleh buat di sini? What we can do with microcontroller, mikro pengawal ialah there's a system how it works. Okay, before we go to the, we start the lesson, I'm going to introduce you to microcontroller first. Jadi anda di sini, dia ada satu input. Input dia maksudnya, dia dapatkan maklumat daripada persekitaran. Sebagai contoh, apabila butang ditekan, when button is pressed, is a kind of input where they receive the information. When they receive the information, button is pressed. There's very noisy surrounding. The temperature is raising very high. Microbit is shake. The light, the brightness, the room brightness is become dark. Semua ni kita panggil input. Maklumat yang dia terima dari persekitaran. When they receive information from the surrounding. Okay? And when they receive already, this is where it process. When it process is in microbit itself, where it process all the information I receive already. Or I receive the button is pressed. I process this information. I receive that my logo is touched. Then I process the information again. So microbit is a microcontroller where it can, it's like our brain, can process the input and menghasilkan output di sini. Jadi microbit, mikro pengawal dia proseskan input dah, lepas tu dia menghasilkan output. Output ada pelbagai output, ada suara, ada bunyi, ada servo motor yang boleh bergerak, ada pelbagai output. So this is how microcontroller work. Inilah macam mana mikro pengawal dia akan beroperasi. Dapatkan input maklumat daripada persekitaran, proseskan input ini, butang telah ditekan. Saya proseskan. Sekiranya butang ditekan, saya akan nyalakan LED. Yang ini output saya. So this is one example where the button is pressed is the input. I receive button is pressed. Then I process. Button is pressed already, then I need to do what? I need to turn on the LED. Turn on the LED is my output here. Okay, so this is the basic of how it works. And then we are going into future skills for all lesson one. Sekarang ni kita akan sambung dengan Porter Future Skills for all pengajaran satu. Okay, pengajaran satu di sini. Dia tanya. Dia nak semua murid di sini dia fikir bagaimanakah buaya tahu untuk mencari makan apabila mereka berasa lapar. Macam kita orang manusia, kita rasa lapar, kita pun akan tahu untuk mencari makan kan. Mengapa dia?
Oh, rupa-rupa dia kata kerana saya ada otak boleh proseskan maklumat tersebut, iaitu saya sudah lapar. Saya sudah lapar, proseskan dan saya tahu untuk mencari makan. Jadi di sini input, I'm hungry, so this is my input. And then my brain process this input dan menghasilkan output yang sesuai, pergi cari makan. So this is how input information from the surrounding come in, brain process, and then output we go and do something. Jadi input maklumat yang diterima dari persekitaran. Contoh, manusia pun boleh dengar, boleh lihat, boleh rasa, boleh sentuh, boleh hidup. Dan output di sini, sekiranya dia sudah lapar, dia pergi cari makan. Output ialah cari makan, iaitu aksi atau proses yang dicetuskan sebagai reaksi daripada input tadi. Jadi, cari makan, output dia, rasa lapar, input dia. Sama seperti otak, apa lagi yang berfungsi seperti otak? Iaitu komputer. Komputer kita tekan file tersebut, dia sudah terima, file ditekan, input dia sudah terima, file tersebut akan dibuka. Apabila file tersebut dibuka, iaitu output bagi reaksi tadi. Jadi, hari ini mikro pengawal microbit ni adalah salah satu mikro pengawal yang seumpama otak kita dan seumpama komputer yang kita gunakan sekarang. Dia boleh proseskan input dan hasilkan output. Okey. Seterusnya kita akan tonton video ini bersama, dan ada soalan di dalam video ini kita akan jawab bersama-sama juga. Bagi video ini kan, semua video dia adalah dalam bahasa Melayu, tapi murid-murid boleh tambahkan subtitle di mana anda boleh pilihlah subtitle yang mana yang anda ingin. Mungkin saya akan pilih English subtitle bagi hari ini. Okey, yang ini English subtitle sudah turn on. Saya akan sambungkan video. Hello world, nama saya Alina dan untuk siri video kali ini, saya akan tunjukkan cara untuk membina semua binatang-binatang yang cantik ini dengan program microbit. Jika anda dengar atau lihat microbit, microbit adalah sejenis mikro pengawal. Tapi, microbit seperti komputer yang dikecilkan. Dan beratus aplikasi, tapi mikro pengawal mampu untuk mengawal dan mengesan isyarat elektrik melalui pin yang ada padanya. Maksudnya, microbit mampu untuk menghantar elektron untuk menyalakan lampu LED, menggerakkan motor dan mengesan jika anda telah menekan butang. Jika anda tahu membina menggunakan microbit, anda boleh mencipta pelbagai jenis projek yang sangat hebat. Cool kan? Dalam siri ini, kita akan membina gajah yang boleh menggerakkan belalainya, mata serigala yang berkelip-kelip, baby shark dan banyak lagi. Bagi siri microbit kali ini, kita akan mengatur microbit dengan menggunakan pengatur caraan berasaskan blok. Buka aplikasi MakeCode anda. Soalan yang pertama, this is stasi yang digunakan dalam pengatur caraan microbit. What is the MakeCode. Submit. Good job. You paid. Yeah, I'm good. High five. Okay, next one. Kita sambung. Tertingkap simulasi ada di sebelah kiri, laci blok ada di bahagian tengah dan untuk menyusun kod blok. Jom cuba program microbit untuk paparkan mesej pada LED yang ada pada microbit ini. Pertama, pergi ke laci blok basic, tekan dan tarik blok on start ke zon atau cara. Kemudian, tekan dan tarik blok shoestring. Gabungkan dengan blok on start tadi, anda boleh typekan apa sahaja mesej di sini untuk dipaparkan pada papan microbit.
Anda boleh susun di mana-mana sahaja, block forever pada zone atau cara, asalkan nampak kemas. Tekan dan tarik block show icon, gabungkan dengan block forever tadi. Pilih bentuk hati. Okey, jadi satu tips untuk ikut kursus Siri Microbit di sini kan. Yang ini anda kena tonton video, pause, cuba sendiri di make code dan sambung lagi sehingga video tu habis. Jadi kita akan praktis ini juga di pada bengkel hari ini. Sekarang ni ada praktis dalam video dah. Jadi kita nak pausekan video and try ourselves. Okay, pausekan video dan try ourselves. So, let us go to make code. This is yang ni practice yang pertama ya. So, the first practice here is I'm going to show you what we are going to do. So, I will going to repeat. If sekiranya anda sudah pergi ke makecode.microbit, sekiranya anda sudah pergi ke makecode.microbit, anda perlu tekan new project. Sebelum ni saya pernah buat yang pengenalan tu. Pengenalan tu? Saya pernah tengok video tu, lepas tu saya try sendiri. Aha, aha. Okay, jadi sekarang ni kita try bersama-sama. Okay, jadi sekarang ni pergi ke makecode.microbit and then click new project. Click apa new project. Ayo, dan nama anda. Ya, poti buatlah. Okay, practice satu nama anda. Create. Selepas anda tekan create, anda akan masuk ke muka surat ini. Dan ni anda boleh tengok. This is yang ini tertingkap simulasi. Simulation window where all the codes, the hasil of your code will show here. Here, the laci code anda. This is the drawer for all the codes where you can click and drag it out for the codes. Drag out the codes. This is your code drawer. And then this is your workspace, yakni kerja tempat kerja anda. Yakni tempat kerja anda. Jadi sekarang ni practice dalam video yang pertama, show string hello dalam on start. Show forever. So I try. Saya pergi ke basic, I click show string hello. I click and drag and put it in. Masukkan dia. Basic, so icon hard shape, masuk ke dalam forever block. I'm done. Good job. So you can see here, it is show directly in the simulation window. Lepas kod anda sudah siap. I'm done. Yang ni simulasi window. Okay, when you are done, challenge here. This is just a practice. So the first, the real practice hello kepada nama anda dan buatkan animasi sendiri. So what you need to do here is hello, need to change dan buatkan animasi sendiri. Jadi yang ini heart shape mungkin saya nak tambah lagi untuk blinkkan dia. The first practice, okay? This is the first practice. Once you are done, selepas anda siap dengan practice satu, anda boleh kongsikan kepada saya di Google Classroom. Macam mana nak kongsikan kepada saya? Di atas ada icon kongsi. There's a shop here. You click the share button. Publishkan projek anda. Kopikan link kepada projek anda. Kopikan link kepada projek anda. Pergi ke Google Classroom. Dan kepada saya di practice satu. Okay. Kongsikan kepada saya di practice satu. This one. So this is the first challenge for everyone. So we are going to do 5 challenge. Cabaran supaya anda boleh buat buatkan satu kotak muzik Baby Shark. Okay? Yang ni
Okay, nice. Okay, saya tunggukan hasil kerja anda. Boleh kongsikan kepada saya di Google Classroom. Madam, saya dah hantar. Sudah hantar? Woo, cepatnya. Hantar kat kelas. Great, dah juga. Saya bagi. Yes? Teacher, saya buat makeup dalam komputer. Lepas tapi tu? Tapi saya buat dalam meeting ni kat dalam telefon. Saya cuma nak copy masa dalam telefon ni. Tak apa. Sekiranya macam tu tak apa. Cuma pastikan apa yang anda buat memang samalah dengan apa yang kita buat di sini. Okay? Don't worry about that. As long as you can follow, then it's good already. Teacher, I'm also done, teacher. Nice. So, I understand some of you maybe try with your laptop or try with your phone and then maybe couldn't share in Google Classroom. It's fine. As long as I know you are following, you can follow, then it's good already. Bolehlah beritahu saya, saya sudah try dekat telefon. Pun okay. Okay? Saya akan repeatkan macam mana nak kongsikan pautannya. Pergi ke icon di atas, ada icon share di sini. Icon share, saya tekan. Saya publishkan project. Saya dah. Okay, nice. Good job. And then, lepas tu saya copykan pautan ke project saya dan kongsikan kepada cikgu di practice 1 Google Classroom. Sekarang ni ada 17 orang murid yang sudah kongsikan dah. Zling. Okay, kenapa showstring eating ni? Yang ni boleh bubuhlah nama anda. Okay, jadi cabaran di sini ialah ubahkan hello kepada nama anda dan buatkan animasi sendiri. Animasi ikut saya pun boleh. Saya punya pun boleh. Nak ubahkan menjadi, nak ubah menjadi itik. Yang ni itik. Amat cikgu, saya salah buat yang animasi tu. Animasi tu terulang lah. Animasi tu terulang ikut kreativiti anda. Okey, ikut kreativiti anda. Cikgu boleh ke kalau saya buat blinking, cikgu? Bling. Ya, macam mana nak buat ni? Ada tu? Apa tu? Yang ni cantik. Yang ni daripada Mikhail. Maaf ya sekiranya saya sebut salah nama anda. Johan. Yang ni dari Johan. Ada animasi yang cantik, ada heart shape, ada smiley face, ada small heart shape. Boleh hantar balik lagi sekali ke kerja? Boleh. Cuma hantar lagi lah di komen. Hantar di mana? Hantar di classroom. Pergi, sudah dapat pautan anda kan? Pergi ke classroom, pergi ke classwork. Yang ni, practice satu. Nampaknya banyak orang sudah dapat. Okey, yang ini Akil punya hasil kerja. Oh, nice. Good job, Junjie. Okay. I'm done. Nice. Good job. 48 dah. Good job everyone. Keep it coming. Yang ni, sekarang ni anda sudah familiar, right? Sudah biasa dengan pelantar make code. Nanti kita akan buat code-code yang lebih advanced tau. Ada 5 cabaran ya. Kena siap 5 cabaran. I cannot send in Google Classroom. Nice. Okay. Okay, all the students. Okay, cikgu Ana, sabar lagi dah. Cikgu, practice mana? Okay, good. Cikgu, apa practice dua ni, cikgu? Practice dua, kena tunggu sikit lah. Tunggu kawan dulu. Okay, kita akan sambung. Cikgu, practice satu, practice dua. Mana? Practice satu. Okay. Thank you. Yes. Welcome.
Yiting, tolong share link untuk Google Classroom kod kelas. Sebab ada student yang tak... Jadi saya dan... Okay, boleh. ISP. Ya, terlalu besar. Okay, there are students that haven't maybe saya akan buatkan satu demonstrasi sekali lagi supaya anda boleh ikut. Saya buka praktis satu tu. Saya lupa. Ya ni, your answer patut turn in. Tak perlu. You buat komen sudah. Okay, buat komen sudah. Oh, komen dah buat. Jadi sudah buat. Kita tunggu sikit bagi masa semua orang supaya semua orang dapat ikut juga. Okay? Okay. Okay, jadi bagi yang tak dapat buat lagi, saya akan buatkan sekali lagi supaya anda boleh ikut bersama ya. Jadi sudah pergi ke makecode.microbit.org, tekan new project, bagi satu nama, practice satu, nama anda lah. Okay, lepas tu, sekarang ni kita nak buat cabaran yang pertama iaitu paparkan nama anda. Paparkan nama anda, pergi ke basic, pergi ke showstring, tarik keluar, masuk ke OnStart. Kita nak paparkan satu animasi. Animasi mana-manalah. Jadi saya pergi ke, saya dapatkan show icon, tarik keluar, masuk ke forever. Ini saya boleh ubah ke nama saya. Forever, saya nak tambahkan animasi pun boleh. Jadi sini saya akan tunjukkan beberapa shortcut di sini. Saya boleh right click, duplicate, dia akan blok yang sama bagi saya lah. Right click, duplicate. Sekiranya saya nak buangkan dia, saya boleh tekan, tarik balik ke laci. Tarik balik ke laci, buangkan dia. Ataupun saya boleh right click, delete block. Dan di bawah di sini, dia ada undo button. Saya boleh kembalikan blok yang telah dibuang. Sudah siap, kongsikan kerja anda. Publish project, di atas di sini ada ikon kongsi. Kongsikan, publish project, copy dan kongsi kepada saya di practice 1 class comment. Okay, let us see a few more. Go to the next cabaran. Dah hantar. Oh, nice. This one is Yeni, hasil kerja murid Yinbo. Let's see the hasil dia. Ya, ini hasil murid Yinbo. Good job. Okay, aku kita akan sambung ya. Ya, ini hasil kerja murid Yinbo. What do I do, Sam? Ya, ini hasil murid Yinbo. Hello. Yes. What do I do? I already done my micro. So how you send is you click this button, then
There's a house. There's a share button on top. Click the share button. Publish project. Yes. Copy the link. Wait, I can't. Yeah, it will be there. Just look carefully. No, it isn't there. At the top there, share icon, publish project, copy, and I need help. Oh, I found the share. Yeah. Share and then I publish project. And get the link. Copy the link. Copy. Did I already send to you? What's your name? Ira Music Box. Okay, copy the link. Then you need to go to classroom in the classroom. I already copied, and then what do I do? You go to classroom. You go to classroom and you go to practice one. Then you go to classroom and then you go to share with us in the comment. I copied the P. I already copied the share. Publish project. Your project is ready. So just below to share your project. Copied. And then what do I do next? Classroom. Google Classroom. If there is someone beside you, maybe you can seek help from your parents or your siblings. Go to classroom and share with us in practice one. My dad has work and my mom is busy with me. Okay, sister. It's okay. So if you have problems sharing with us in class, okay, as long as you can follow, then it's good already. Thank you very much. Okay, jadi saya akan sambungkan pergi ke praktis yang kedua, cabaran yang kedua pula di sini. Jadi hari ini, cabaran yang kedua di sini ialah kita nak tambahkan LED luaran. LED luaran. Itu saya Dana. Sorry. Okay. Jadi LED luaran di sini digital right pin. Okay, digital right. Where do I number one? What do I do? How do I go? Where do okay. I? Okay. You need to listen to my instruction. Okay, listen to my instruction. Instruction first. Okay, thank you. So, we need to go to Pengajaran 2. In Pengajaran 2, we are going to introduce you how to connect to the external LED. Okay, so what we will do in the last, very last here is, it is something like this, but then it will be going to be a virtual one. So, let me show you the hasil kerja first. So, this is the hasil kerja. If we download it to a bit, but then today we are going to do it virtually first, okay? Okay, so now we have already done the first cabaran, which is showing the LED. That part is done already. The next part, we want to have external LED blinking. Okay, this is the second part. So we are going into the second part. The second part of making the LED blinks. Nah, buatkan LED ni dia berkelip-kelip. Tadi kita sudah siap LED di paparan microbit ni. Kita nak sambung dengan LED luaran pula. That part is done already. Next part, we want LED luaran. Jom kita sambung ya. Okay, this is the second part. So we are going into the second part. The second part of making the LED blink.
dah buatkan LED ni, dia berkeliling-keliling. Jadi kita sudah siap LED di paparan microbit ni, kita nak sambung dengan LED luaran pula. Okey, jadi pengajaran 2 di sini luaran, so kita memperkenalkan kami, mungkin kena mute kan echo tu dulu. Cik Aswani, boleh tolong mute kan echo? Sebelum saya sambungkan. Kenalkan kami, mungkin kena mute kan echo tu dulu. Mute kan apa? Saya dengar echo, jadi mungkin kena mute kan echo sebelum saya sambungkan. Okey, sekarang sudah okey. Okey, jadi seterusnya bagi cabaran yang kedua, kita akan sambung dan memperkenalkan kepada light emitting diode, LED. Okey, light emitting diode ni kita akan guna block digital right. Okey, block digital right. Block digital right ni dia adalah satu pins. Pins macam ni. You can see pins. We go to pins and then we go to digital right pins. Dan hasil dia akan menjadi macam ni. Digital right pin, dia maksud dia pin mana? Pin P0, P1 atau P2. Jadi microbit, let me get my microbit. Microbit di sini ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 pin di sini. Pin 0, pin 1, pin 2. Yang 3-3 pin ini kita boleh sambung ke alat elektronik yang luaran, komponen luaran. Dan 3 volt ni iaitu pembekal elektrik. Dan yang last, GND tu iaitu ground. Okay? Jadi di sini kita nak nyalakan dua LED iaitu pin 0 dan pin 1. Maksud di sini digital right P0, maksudnya saya nak nyalakan P0. Okey, pin 0. Number 1 mean nyalakan. 0 maksudnya padamkan. Number 1 nyalakan, 0 padamkan. So, practice kedua saya nak pergi ke make code juga. Saya pergi ke make code. Tadi yang anda sudah bina, tak perlu buangkan, cuma bina sebelah dia. Okey, bina sebelah dia, anda perlu pergi ke, you will need to go to advance, go to pins. Go to advance, go to pins. And tarik keluar digital right pin P0. Digital right pin P0. Okay, go to basic, tarik keluar, forever juga. Forever, digital right, pin P0. Anda nyalakan 1. Okay, nyalakan 1. Lepas tu, saya boleh duplicate atau saya pergi balik pins, dapatkan digital right, P0. I change tu, saya tukar kepada P1. Okay. And then, saya nak dia nyala bagi 1 saat. So, the next thing is, I go to basic and I take out pause for 1 second. Okay, pause for 1 second. And then, saya binakan dia untuk padamkan P0, padamkan, padamkan P1. Okay, open for questions, yes? Okay, so this is the second cabaran. Okay, second cabaran di sini, di mana kita sudah ada paparan LED di sini. Yang kedua, kita nak ada LED luaran yang boleh berkelip-kelip. Okey?
So this is the first one, the second one, then the third one, we are going to into music already. Okay? So now we have the LED on the screen. Teacher, LED. I already done one and two. Nice. Okay, one and two. Can you just repeat one, two? Repeat one and two. Yes, sudah siap, boleh kongsikan di practice 2. Repeat. I already sent. Okay, so this is practice 2. So practice yang kedua, jangan buangkan apa yang anda sudah bina bagi practice 1 ya. Kita akan build on what we have already. Okay, so anda boleh tengok hasil kerja di sini. Dia akan kelip-kelip di sini. Kelip-kelip. Yes, question? Practice, saya buat work baru practice 2. Oh, tak apa, you boleh tambah balik lah. Nanti kita akan buat compound semua sebagai kotak muzik kita. Madam, macam mana nak hantar sebab kalau practice tu tak ada komen? Practice 2? Oh, okay. Ada. Ada. How do I go to number practice 2? Okay, practice 2. And then you leave a comment there. In the classroom. I don't understand. Do you find your classroom already? Manage to see your classroom? Yeah. If you manage to see your classroom, then you go to classwork. And then you will see program cuti sekolah. Practice 2. You can leave a comment there. Teacher. Yes. Yang post and where's the link? Telefon dapat kat mana? Link. Again, apa soalan tadi? Okay, tadi ada dua orang yang cakap. So, sekiranya soalan anda ialah di mana cari blog ini, anda pergi ke advance, pergi ke pins. Okay, pergi ke advance, pergi ke pins, dapatkan digital right. Digital right pin P berapa ke kosong. Yang ni. Madam, tak apa kalau turn in yang pelajaran dua, practice 2 tu. Sekiranya anda boleh ikut dan tak dapat kongsikan di Google Classroom, is okay. Ya, yeah, is okay. Okay, jadi sekarang ada 15 orang murid yang sudah dapat. Boleh tunjuk boleh tak yang teacher buat tadi? Cikgu. Yes, okay. Yang ni Jiawen boleh ikut. Okay, so we have Jiawen managed to do already, correct? Teacher. Yes. Practice tu. Os and S tu yang 1000 tak ada lah. Cikgu, waktu saya pun dekat practice tu tak ada orang hantar lagi. Oh, ada. Okay, sekarang ni sudah ada? Boleh class comments bagi practice 2. Nice. Okay, jadi ini daripada para mesmoran. Sudah dapat dah. Dah siap dah cikgu. Sudah siap. Good job. I already sent it, but cikgu saya tak ada siap. Okay, saya bagi 2 minutes lagi, okay? 2 minutes, then we go to cabaran 3. Cabaran 3 tu, kita nak masukkan music. Kotak music mesti ada music kan? Jadi cabaran 3, kita akan masukkan music. Okay. Cikgu, itu digital apa itu di mana cari?
Okay, one more time ya. Okay, show one more time. Pergi ke advance. Pergi ke advance. Dapatkan pin. Dapatkan pin. And then you will see digital write pin P0. Digital write pin P0 meaning saya nak turn on P0. Turn on P0 meaning 1 is turn on, 0 is turn off. Satu nyalakan, kosong padamkan. Okay, sudah? Sudah. Bagi yang sudah, ya. Boleh tak anak buat animasi pixel? Sebab bila anak buat dua-dua tu yang show string dengan show icon tu tak boleh. So string dan... Oh, you kena... Nak buat serentak tak boleh, ya. Jadi you kena bubuh macam ni, forever block. Yang ni forever block, asingkan dia. Macam ni ada dua forever block. Jadi ikutlah nak buat, nak tu nak buat nama ataupun animasi. Ya. Yeah. Okay. Okay. Okay, bagi murid yang cepat kan, anda boleh cuba sendiri untuk binakan lagu Baby Shark, okay? Seterusnya kita akan sambung cabaran ketiga, iaitu bina lagu Baby Shark. Blok bagi lagu Baby Shark ialah blok muzik yang warna merah. Blok muzik yang warna merah. Yang nak buat lagu Baby Shark tu nak buat dekat praktis satu sekali. Ah, jadi sambung aja. Tak perlu buangkan semua yang sudah bina, sambung aja. Okay, jadi seterusnya dalam pengajaran ketiga kita akan memperkenalkan semua orang kepada kepada block music. Kepada block music, music block. So the music block here is the red color music block. Red color music block like this. Tone, play tone. So, jadi yang ni nada music lagu Baby Shark. D E G G G G G G G. Baby Shark turu turu turu. Okay, yang ni lagu nada music lagu Baby Shark. Dan macam mana kita nak buat di make code? Ha, saya akan tunjukkan. D E G G G G G G G. Okay, ingatkan ini ya. D E G G G G G G G. Saya pergi ke make code dan saya dapatkan pergi ke music. Saya pergi ke music dan saya tambah dapatkan ini play tone. Play tone middle C for one beat. Okay, saya ambil ini. Jika tadi saya nak terdengar murid kata tak muat kan, anda boleh tarik dia ke tepi. Okay, tarik dia ke tepi. Okay, play tone. Jadi tadi dia punya nada music ialah D, E, D, E, G, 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 G. Okay, G, D, E, G, G, G. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baby Shark, 2, saya nak cepat sikit. Tu, bu, bu, bu. Betul tak? D, E, G, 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 G. Okay, ini betul tak? Ini saya boleh tambah. Saya nak buat forever, nak buat on start pun boleh. On start, dia akan ulang sekali. Forever, dia akan ulang berulang kali. Tak ada henti. Buat ke ni, madam? Boleh buat. Cikgu mana itu medal? Okay. Kamu dapat itu medal di cikgu. Jadi ini contoh yang saya buat di sini. D E G G G G G G G. Yang bagi perhatian di sini ialah semua di pada awang yang saya buat satu beat.
Lepas tu saya buat half beat. Jadi dia boleh, dia ada rentak dia lah. Fokus dia. Turu, turu, turu. Yang belakang tu, turu, turu, dia cepat sikit. Okay, dia cepat sikit. Baby shark turu, turu, turu. Kita take five, kita share link kehadiran. Boleh, boleh. Dapat di cukup saudaratan ini. Hello. Sementara anda buatkan blog muzik kan, saya akan kongsikan borang kehadiran. Jadi borang kehadiran, nanti nak ambil, dapatkan sijil, anda kena isi borang kehadiran dan borang maklum balas. Okey, dua borang ya, borang kehadiran sekarang dan kat last, borang maklum balas. Baru dapat sijil. Okey, tadi ada soalan? Macam mana dapat sijil? Selamat pagi, cikgu. Ya. Cikgu, ada satu soalan. Yang dalam play tone tu, middle D tu tak boleh masukkan. Kalau saya masukkan D tu, dia tukar jadi C. Mana mungkin? Tak tahu, tapi saya dah cuba dua kali dah. Yang dan saya buat duplicate pun sama juga. Maksudnya yang ni play tone ni anda dapat middle C. Macam ni. Dua berapa itu? Middle C. Okay, you try again. Okay. So it should be D, E, G. Cikgu dah dapat dah. Maksudnya saya kena tekan dia punya piano key tu. Kena tekan piano key tu. Teacher, I am done, teacher. Thank you. Okay, nice. Dah saya nampak dah. Oh, middle E apa dia punya no bilang? Okay, middle E. Dia kena tekan tau. Sudah tekan ini. Sudah tekan middle E. Oh, 3-3-0. Okay. Baby shark, turu, turu. Okay, if you are done, you can let me know in the classroom, classwork, quiz, practice number 3. Okay, I can see 3 students, 3 orang murid sudah kongsikan pautan di sini. Cukup, saya dah lutan. Di session lah. Apa tu? Saya dah ada done. Already done. Haven't, almost done. Oh, haven't. Okay. Can I look it? Okay, back. I will give some time. Yang siap sudah, bagus. Yang siap boleh isi borang kehadiran. Yang belum siap, anda boleh ambillah masa untuk buatkan setakat ini. Okay, setakat ini anda harus ada LED, ada paparan LED, dan external LED, dan music. Madam. Yes. Yang nak send tu kan? Ya. Yeah. Nak send ni, dekat pelajaran 3 ke? Practice 3 ke? Tengok email. Yes, pengajaran 3. Okay, thank you. Quiz, practice yang ketiga. Jim. Dah siap. Dah siap. Okay, nice. Okay, kita bagi masa bagi murid-murid lain untuk buat juga. Pengajaran yang keempat. Apa kode? Apa kode, teacher? Nanti pengajaran yang keempat pula, kita akan tambah servo motor. Okay, dia akan gerak. Sekarang ni, kita sudah siap. Kita sudah siap paparan di sini, sudah siap LED, sudah siap music. Nanti kena tambah. Hello, teacher. Yes. Can I see the code? Can. Code G, please. Thank you. Okay. Code G, middle G. Yeah, it's until 11:27. And then in the meantime, bolehlah isi borang kehadiran. Okay, in the meantime, boleh isi borang kehadiran. Teacher? Yes. Teacher, macam mana nak ulang, nak copy blog yang sama? Okay. Yang ini boleh right click,
right click dia ada tunjuk, you tekan duplicate. Okay, okay, thank you. Welcome. Cikgu? Yes. Macam mana nak ambil digital sign-in E-Zip 1? Ambil yang mana? Digital write-in forever yang kedua. Oh, this one. Go to advance. Go to advance. Advanced. Go to pins. And take out digital write. Advanced. Pins. Digital write. Okay. Thank you. Ya, Tayden. Dilji. Tayden, okay. Cikgu. Yes. Boleh tengok tu code middle G sebab kita guna apa ni tab middle G ini. Oh, 392. Okay, thank you. Okay, jadi practice satu sudah siap. Yang kedua digital write, yang ketiga music. Kita ada dua lagi sahaja pun sudah siap bagi kotak music ini. Okay, dua lagi. Satu feature, dia boleh gerak. Gerak servo motor. Satu lagi, kita nak cetuskan dia. Pencetus, blok pencetus. Input. Okay. Saya akan bagi masa supaya anda boleh. Teacher. Hmm? Ya. Yeah. Yang ni, sambung yang kita buat yang first tadi dia. Yes. So, build on sahaja. Jangan buangkan yang tadi sudah bina. Just add in. Yeah. Okay, thank you. Welcome. Yes. I can open the Google Classroom. Jadi ya ini jika sudah siap boleh juga kongsi di Google Classroom. Okay, Google Classroom di sini. Ah, banyak murid yang sudah kongsikan dah. Practice number 3. Practice number 3 ini termasuk juga code music anda. Okay, code music anda. Yang ini hasil kerja murid Aus. Okay, nice. Jadi pada mula-mulanya dia akan tunjuk nama anda. Lepas tu dia ada animation. Sementara animation dijalankan, ada lagi digital write yang ini LED yang akan nyala. Nyala padam. Dan juga music yang akan dimainkan. Cantik. Okay, good job murid Aus. Jom, kena kehadiran ke? Okay, borang kehadiran boleh isi ya. Borang kehadiran dan borang maklum balas nanti saya akan kongsikan di akhir bengkel. Bagi borang maklum balas. Setakat ini borang kehadiran sahaja. Ah, ada soalan di sini. Hi, why the music repeating playing? Ah, so because yang ini code dia anda kita buat di block forever. If we put in block forever, it will play continuously. It won't stop. If we want to stop, yaitu pengajaran tempat. Okay, sekiranya kita nak cetuskan music. Apabila butang A ditekan, yang ini saya akan tunjuk pengajar 4 pula. So if you don't want it to play to play forever, sekiranya anda tak mau music ni main selama-lamanya, anda boleh ubahlah, ubah supaya yang ini mungkin saya pun boleh on start. Saya buat di on start, dia akan mainkan sekali sahaja. Okay? Let me see if there's more questions. Borang kehadiran. Cikgu. Yes. Selepas saya sudah siap, saya akan share. Okay, boleh share di classroom. Okay. Teacher. Cikgu saya buat balik yang tu sebab salah tadi buat. Ah, boleh juga. Boleh juga. Yes.
Ada yang nombor dua tu kan, digital right pin tu, ambil kat mana? Okay, advance, advance, pins. Okay, one more questions, then I will continue. Ada satu lagi soalan kan tadi? Okay, no questions, then I will continue. Madam, madam. Yes, one last question, ya. Isi borang kehadiran tu kan, mula-mula email, lepas tu email MOEDL, lepas tu email peribadi. Lepas tu, saya nak tanya, saya tak faham macam mana isinya. Email ni, email macam mana? Kalau email MOE ni, DL ni macam mana? Email ni. Okay, MOEDL ni maksudnya email murid bagi MOEDL. Sekolah. Yang at moe-dl.edu.my tu. Email peribadi maksudnya email sekiranya ada email peribadi bolehlah masukkan sebagai contoh Gmail, Yahoo, apa lagi? Biasanya yang dua-dua ni lah. Kalau email tu? Email tu yang email yang sign in. Sign in maksudnya? Bolehlah mana-mana email peribadi atau MOEDL pun boleh. Cikgu, macam mana nak kehadiran? Isi lah. Isi borang kehadiran. I can't see the link for the kehadiran. Okay. I will share again. Madam, kalau email peribadi ni nak letak. Sebab saya tadi email peribadi. Ya, boleh. Boleh. Madam. MOE pun tak apa. Ya, boleh. Madam. Yes. Saya nak tanya, kehadiran tu pendaftaran program ke? Kehadiran ni kita ada dua borang. Kehadiran ni di setengah bengkel lah. Lepas tu akhir bengkel kita ada lagi borang maklum balas. Untuk mendapat sijil, untuk mendapat sijil anda kena isi dua-dua borang ni. Borang tu ada kat chat ke? Ya, borang tu ada kat chat. Kehadiran. Dua-dua atau salah satu saja? Sekarang ni ada borang kehadiran sahaja. Borang maklum balas saya akan kongsikan di akhir bengkel. Akhir bengkel, okey. Okay. Saya tak boleh tengok borang kehadiran. Di ruangan chat, di chat. Dapatkan di chat. Yeah, okay. I also can't find it in the chat. Okay, how come? Yang nombor telefon tu kenapa ada dua? Madam, kalau kenapa nombor telefon tu ada dua name madam? Dekat slide. Ada yang tak boleh tengok dekat chat. Okay. Madam, saya tak boleh tengok nama sekolah saya. Pupu yang lain. Okay. Madam, lepas tanya. Tu, saya sudah ya? Orang kehadiran pakai email MOE ke? Dua-dua pun boleh. Yang lain pun boleh lah. Okey. Cikgu, saya sudah isi borang kehadiran, cikgu. Okey, thank you. Okey, kita ada dua cabaran lagi ya. Selepas borang kehadiran, kita akan sambung dua cabaran lagi. Yang satu, dia cepat sangat, cepat sahajalah. Okey, saya bagi sikit masa untuk isikan borang kehadiran dulu. Okay, sekarang ni sudah Madam, ada 71. Madam. Yes. I nak tanya. I teacher, anak I student. So macam mana nak letak kedua-dua kehadiran ni? Mungkin boleh isi dua kali lah. Tapi tak boleh tu. The you are ready to respondent. Okay. Macam mana? Sebab email yang sama untuk masuk. So mungkin untuk sebab bila kita nak register, nak apa tu daftar kehadiran tu, dia minta cikgu register tu kan, atas tu kan. So cikgu kena email. Sebab saya daftar nama anak saya dengan email saya yang luar lah. Kalau yang
Oh, E memang beza. Cikgu so, guna phone ke cikgu pakai laptop tu? Laptop ada, phone ada. Okay, cikgu pergi kat laptop, cikgu masuk ke incognito untuk register kehadiran tadi. Kalau cikgu pakai tadi saya guna juga tapi masuk bahagian lain eh. Masuk kepada contohnya guna Google Chrome ke lain daripada tempat ni lah. Ke macam mana? Ya, cikgu pakai Google Chrome ke incognito, kemudian cikgu try register guna email yang lain. Okay. Kalau tak boleh macam mana saya boleh message ke boleh? Sebab cikgu sokongan nama saya tak ada. Okay, tak boleh cikgu message saya nanti. Okay, thank you. Okay. Teacher, what is email peribadi? Gmail peribadi. Ya, yeah, Gmail. Teacher. Yes. Untuk isi tu dia ada dua ruangan untuk Gmail, untuk email ada tiga. Yang tu email berbeza, semua berbeza. Email yang pertama tu dia boleh sama dengan MOEDL ataupun peribadi. Okay. Kalau nombor telefon pula? Nombor telefon memang satu sajalah. Cikgu, saya letak hang tapi tak ada nama sekolah saya. Anda tak ada. Cikgu, tak ada sekolah saya di dalam itu artis sana. Anda boleh pilih, cikgu, anda cikgu, boleh cikgu. Pilih sekolah lain, yang lain. Cikgu. Dia tunjuk polis saya dari Pahang. Saya letak jadi Pahang. Anda boleh pilih sekolah luar dari polis. Cikgu? Ya. Apa beza email dengan email peribadi? Isi Gmail. Cikgu, yang itu telefon ada dua. Satu telefon sendiri, satu cikgu, telefon cikgu, cikgu. Maksud cikgu bapa. Gmail apa? Gmail MOE ke? Cikgu, yang cikgu kata Gmail kan? Gmail MOE ke Gmail ikon sendiri? MOE DL yang tu email MOE lah. Email peribadi, email sendiri lah. Okay, saya akan sambungkan ya. Izinkan saya untuk sambungkan supaya saya habiskan bengkel hari ini. Cikgu. On time. Satu question yang last. One last question. Okay, come. Cikgu, saya nak tanya. Sekolah saya. Ya, soalan anda. Boleh nampak nama sekolah saya ada kat situ. Ada option sekolah luar polis. Boleh pilih yang tu. Okay, one last question already done. We are going to continue. Can we continue? Bolehkah kita sambung? Just continue. Ya, kita akan sambung ya. Praktis yang keempat pula. Yang ini blok peristiwa. Okay, blok peristiwa ni kita akan mencetuskan lagu. Tadi ada soalan yang bagus kan? Soalan tu, macam mana yang lagu tersebut dia akan mainkan selama-lamanya? Saya tak maulah macam ni. Saya nak mungkin butang A tekan dia baru mainkan. Macam kotak muzik kan? Saya tekan dia baru akan mainkan muzik. Jadi macam mana nak buat itu? Iaitu pergi ke input. Sinilah semua blok peristiwa yang anda boleh guna untuk cetuskan muzik. Saya boleh pilih butang A, on shake, pin, semua ni pun boleh. Okay, sebagai contoh saya akan guna on button A press. On button A press saya akan mainkan muzik. Senang saja bagi praktis yang keempat iaitu ubahkan forever. Mungkin anda nak ubahkan semua ni pun boleh. Saya ubahkan satu sahaja iaitu apabila kan barulah saya akan memainkan muzik. Yang ni bagi praktis yang keempat. Senang saja kan? Okay, jadi di sini input. Here input we have a few input as well. Ada beberapa input. Input ni dia memang terbina dalam microbit. Jadi dia senang nak diprogram lah. Dia
tak perlu tambah-tambah komponen yang luaran. Terus input terbina dalam. Okey, ada butang, ada shake. Shake maksudnya setiap goncang dia perlu mainkan music. Ataupun pin press, pin tu saya tekan tekan pin di sini dia akan mainkan music. Okey. Dan di bawah di sini yakni microbit versi 2, yakni dia ada microphone. Sekiranya surrounding sangat-sangat bising, dia akan mainkan music. Ataupun logo press. Logo press maksudnya logo ini. Logo ini, logo ini saya tekan logo, dia akan mainkan music. Okey? Yang ini semua blok pencetus peristiwa. Blok peristiwa. Okey, you can try. Anda boleh, you can try to include the inputs here for your music. Okey? Example that I do here is I use button A. Button A press, then I play the music. So once you try already, done already, boleh kongsikan, can share again with me as practice 4. So I know you are progressing, okay? So I know you are progressing well. Okay, sebagai contoh, I will share with everyone in practice 4. I see a few students share with me already. Saya nampak ada beberapa murid yang sudah siap. Okay, nice. Cantik. Banyak murid yang sudah siap di sini. 6 orang murid dah. Okay. Yang ini daripada murid Fatima. Nice, nice, nice. Ada nama, ada LED, ada LED luaran, ada music. Cantik sekali. Okay, jadi setakat ini anda harus ada 4 blok macam ni lah. Okay, let me see. Sementara murid-murid cuba blok peristiwa, saya pun akan memperkenalkan ciri yang terakhir iaitu untuk gerakkan servo motor tu. Gerakkan servo motor tu jadi anda boleh buat serentak lah. Okey, anda boleh buat serentak. Saya akan tunjukkan macam mana buat tersebut. Okey, yang last sekali iaitu tambahkan servo motor kan. Nak tambahkan servo motor, anda boleh pergi ke advance. Saya tunjuk ya, pergi ke advance, pergi ke extension. Pergi ke extension, dapatkan servo. Dapatkan servo. Selepas anda dapatkan extension servo, dia akan muncul dalam laci laci anda. Laci blok anda, yang ni blok servo. Saya tekan blok servo. Saya sudah dapat blok servo. Set servo P0 ke berapa darjah. Dapatkan ini. Dan bubur di sini. Okay, forever set servo P2. Kenapa P2? Kerana P0 dan P1 saya sudah guna bagi LED. P2 belum lagi guna. Saya guna P2 bagi servo motor. Lepas tu saya nak gerakkan dia. Saya boleh pergi ke basic. Ambil pause. Dan saya binakan dia ke kosong. Okey, sudah. Okey, jadi anda boleh nampak di sini. Yang ini hasil dia. Selama-lamanya dia akan munculkan animasi dan dia ada
LED luaran yang akan berkelip-kelip juga. Pada masa yang sama, yang servo motor ni dia akan bergerak, berputar selama-lamanya. Dan sekiranya saya tekan butang A, saya tekan butang A. Dia akan mainkan muzik. Yang ini sudah siaplah kotak muzik hari ini. Okey? Yang ini satu contoh tau. Yang ini satu contoh. Sekiranya anda nak customize, nak buat sendiri punya mungkin nak tambah butang A, butang B ditekan dia baru muncul. Dia baru muncul animasi, boleh juga. Okey, boleh juga. Yang ini satu sampel contoh sahaja. Okey. Jadi di sini kita ada LED paparan di microbit, kita ada digital right, yang ini LED luaran pin 0 dan pin 1. Yang ini pin 0 dan pin 1 dan kita ada servo motor yang dia akan bergerak. Dia akan bergerak di sini dan button A press. Saya akan mainkan muzik. Balik kepada contoh yang saya tunjuk pada mula-mulanya. Ada baby shark yang akan gerak, ada LED yang akan berkelip-kelip, ada LED paparan dan memainkan muzik. Sudah capai dah objektif hari bengkel hari ini. Okey, sekiranya anda sudah siap bagi projek ini, anda boleh kongsikan kepada saya di classroom juga. Praktis 5. Okey, praktis 5. Okey, sekarang ni semua orang, semua murid sudah. Saya akan tunggu supaya anda siapkan praktis 5 juga. Okey, praktis 5. Saya akan kongsikan pautan saya kepada anda. Okey, dan sementara itu saya pun akan buatkan demonstrasi macam mana nak dapatkan servo ini. Okey, dapatkan servo ini. Anda perlu pergi ke advance, pergi ke extension. Okey, pergi ke advance, pergi ke extension untuk dapatkan servo. Untuk dapatkan servo. Jadi yang ini blok yang kita akan buat hari ini. Okey, saya tunggukan hasil kerja murid-murid. Cepatnya. Jadi sekiranya anda ada papan microbit, anda boleh muat turun ke papan microbit. Cepatnya, cantik ini. Yang ini hasil kerja murid Anas. Sudah dapat semua ni. Yang ni cadangan saya ni bagi servo motor. Bagi servo motor. Sekiranya pin sudah guna 0 dan 1, pin 0 dan pin 1, servo motor jangan guna pin yang sama. Guna pin 2 pula. Okay? Good job. Good job, Anas. Yang ini dari murid Iman. Cantik. Yang ini Lodi ni apa? Nanti lagu Baby Shark anda tak sedap. Kena ubah sikit lah mungkin. Okey, cantik. Yang ini ada masalah sikit. Yang ini maksudnya saya nyalakan pin 0. Yang ini pin 0 nyalakan jadi dua-dua ni arahan yang sama. Sekiranya anda nak nyalakan pin 1, anda kena ubah sikitlah. Saya tak beritahu apakah jawapan dia, tapi anda kena fikir untuk ubahkan dia. Okay, nice. Cuma sini pun ada masalah sikit. Yang ini dari Ryan. Ryan yang nyalakan pin 0, nyalakan pin 1, tapi
Lepas tu, dia nyalakan pin kosong dan nyalakan pin satu lagi. Jadi dia tak akan kelip-kelip tau. Yang ni dia sentiasa nyala sahaja. Macam mana saya nak buatkan dia kelip-kelip. Nyalakan, kena padamkan. Macam mana nak padamkan? Macam mana nak ubahkan kod anda supaya pin kosong dan pin satu dia padamkan selepas dinyalakan. Okay, seterusnya. Ada soalan? Okay, this one nice. Yang ni practice 5 daripada Ahmad. Bukan Ahmad. Daripada Aiman. Yang ni daripada Aiman. Aiman ni ada masalah sikit jugalah di sini. Yang ni servo. Servo tu dia sambung ke pin kosong atau pin satu. Atau pin dua. Yang ni kena standardizekan dia. Okay? Minta tolong ulang semula, klipkan on button A press tu yang dekat platoon. Button A press. Okay, yang ni button A press. Macam mana nak dapatkan ini kan? Dan satu lagi macam mana nak cari servo? Okay. Okay, boleh. Okay, so button A press macam mana nak cari? Pergi ke input. Sebelum ni mungkin anda punya kod macam ni kan? Anda punya kod macam ni. Okay. Selepas tu saya nak cetuskan. Saya nak cetuskan dia butang A music. Saya pergi ke input. Pergi ke A press. Button A press. Tarik keluar. Yang ini saya boleh terus ambil semua kod. Ambil semua kod. Masuk ke dalam butang A. Yang forever saya tak mau, saya buang. Okay, yang ini butang A. Bagi servo pula, yang ini servo. Servo punya, anda tak akan nampak blok servo macam ni sebelum ini. Anda kena pergi ke advance. Pergi ke advance. Pergi advance. Lepas tu pergi extension. Pergi extension, anda akan nampak satu servo yang warna hijau. Sekarang ni saya sudah dapatkan extension tu, jadi dia tak akan muncul dah. Tapi sebelum, sekiranya anda belum dapatkan extension, anda boleh dapatkan extension di sini. Okay, sekali lagi ya, pergi advance, pergi extension, servo. Dia akan muncul di sini, warna hijau servo. Anda tekan servo tu, dia akan terus tambah satu laci servo di sini. Okey, ada soalan di sini, cikgu. Kalau letak servo dalam kolom 2, itu dia tak ganggu proses. Macam sebelum ni, cikgu letak semua. Okey. Jadi, bagi blok-blok semua di sini kan, dia tak ikut kolom tau. Dia tak ikut kolom 1, kolom 2, kolom 3. Dia tak ikut macam tu. Dia punya, anda boleh letak di mana-mana sahaja, dia punya hasil pun akan sama. Dia akan ikut forever. Forever ni dia punya queue, dia punya pencetus peristiwa. Dia akan selama-lamanya, saya akan turn, pusing servo motor, selama-lamanya saya akan buatkan animasi ini, selama-lamanya saya akan nyala dan padamkan pin, digital pin, pin di pin kosong dan pin satu. Dan sekiranya butang A ditekan, baru saya mainkan music. Okay? Jadi tak kira lah anda susun macam mana pun, asalkan dia punya kod macam ni, dia akan dapat hasil yang sama. Okay, bila siap dia tak ada sound. Sekiranya dia tak ada sound, kenapa? Kerana yang ni tertingkap simulasi, dia akan buatkan program ikut kod anda. Jadi sekarang kod anda kata, butang A tekan, baru saya mainkan muzik. Jadi saya kena tekan butang A, dia baru akan mainkan muzik. Okay, nampak tak? Dia ikut program kita.
Cikgu macam mana nak buat bunyi baby shark tu? Ah, yang ini kod dia. D-G-G-G-G-G-G-G. Pergi mana cari blok ini? Pergi blok music dan tone di sini. Okay. Saya pergi ke classroom tengok progress murid-murid dulu. Nampaknya banyak orang sudah siap. Syabas kepada semua. Ada 57 komen di sini dah. Yang ini hasil terakhir, itu blog music lah. Sekiranya anda buat customization, nak buatkan mungkin ciri-ciri yang berlainan, bolehlah buat kat sini. Yang ini hasil kerja cik murid Ziling. Ziling, dia tambah lagi. Butang B ditekan, saya playkan tone GGF. Jadi yang ini akan, yang ini baby shark turu, turu, turu. Lepas tu, baby shark. Dia pegang lagu kan ada baby shark turu, turu, turu. Ulang tiga kali, lepas tu baby shark. Yang ini baby shark. Good job, Ziling. Okay, yang ini customization yang Ziling yang buat. Syabas. Okay. Good job everyone. Jadi anda boleh nampak di sini. Okay, anda boleh nampak di sini. Kita pun sudah siap dah. Kita pun sudah siap dah. Sekiranya anda ada set microbit, anda boleh bina lita luaran tu dan mod naik kod yang anda ada sekarang dan dia akan muncullah sebagai ini. Okay, dia akan muncul sebagai ini. Mainkan music. Jadi anda boleh tengok di sini. Yang ini saya buatkan advance lagi sikit. Yang ini saya buatkan dia kelip-kelip selang-seli. Banyak lagi projek yang kita boleh buat dengan microbit. Jadi hari ini bengkel 2 jam sahaja. Mungkin dia masa singkat sikit, singkat sangat untuk buatkan projek yang fizikal. Tapi dia sudah cukup untuk anda siapkan kod secara maya. Anda boleh tengok hasil dia di simulasi window juga. Jadi syabas kepada semua murid dan guru-guru yang bersama kami pada pagi ini. Seterusnya, saya nak bukakan space di sini sebagai spasi. Anda boleh kongsikan kepada saya di ruangan chat apakah projek yang anda ingin buat seterusnya selepas projek ini. Anda sudah tahu dah. Tanpa papan microbit yang fizikal, anda pun boleh buatkan projek yang menarik secara maya melalui tertingkap simulasi. Jadi, apakah projek yang seterusnya yang anda ingin cuba? Bolehlah kongsikan kepada saya di ruangan chat dan saya nak kongsikan kepada anda beberapa video untuk memberi inspirasi kepada anda juga.
Apakah inovasi seterusnya bagi anda pula? Sementara itu, saya ini satu projek yang kawan kami buat di Malaysia. Selamat Hari Raya bagi semua orang di sini. Okey. Bolehlah kongsi idea-idea anda di ruangan chat kepada saya. Dan saya nak buatkan sikit pop quiz lah. Mungkin saya lebih masa 10 minit. Harap anda boleh ikut saya bagi 10 minit lagi. Kita akan buat pop quiz dan wrap up bengkel hari ini lah. Okey. Pop quiz di sini anda boleh mungkin Encik Aswani boleh terus enable unmute-kan semua audience dan buatkan satu wrap up lah bagi bengkel hari ini. Jadi saya buat punya itu kamu panggil kami buat punya itu macam mana cakap itu music punya. Saya di sana cakap on button A press dan itu music mah. Tetapi saya press itu tekan A dan dia tak boleh keluar bunyi. Okey, jadi sekiranya anda masih ada soalan, nanti masuk ke Telegram kami supaya anda boleh terus tanya soalan di sana. Saya akan berada di sana untuk jawab semua soalan di kat sana. Okey. Sekarang ni saya nak wrap up bengkel ini, nak buatkan satu pop quiz dan umumkan satu lagi aspirasi 2021 yang sangat menarik. Jadi saya nak perhatian semua orang dulu. Postkan bagi projek tu. Nanti boleh sambung. Kami buatkan wrap up bagi bengkel hari ini dulu. Okay? Soalan yang pertama, yang ini anda kena jawab di ruangan chat atau unmute sendiri ya. Tanya block input atau block output. Hari ini kita belajar input dan output. Input. Apakah yang dipaparkan pada papa microbe apabila butang A ditekan? Okey. Yang mana dia akan paparkan? Kosong ke atau 10? Kosong. Okay, number 3. Last question. Soalan yang terakhir. Dari mana boleh saya dapatkan blok servo warna hijau? Ya, tersedia atau saya kena dapat? Dapat dari extension. Yes, everyone. So, today, you have already completed the workshop and seterusnya bagi guru, kami sudah sediakan panduan guru supaya anda boleh gunakan sumber future skills untuk buatkan kelas kepada murid anda juga. Dan ini yang paling menarik, yang memang paling menarik dan saya nak semua orang memang fokus untuk bagi saya lah bagi 2 minit ke 3 minit di sini. Ini aspirasi 2021 ni sempena hashtag boleh kod kita belum lancarkan tapi kita yang ini sebagai satu warm up activity bagi semua orang lah. Jadi anda memang sekumpulan murid dan guru yang pertama untuk mendapatkan informasi ini. Jadi
catatkan pada kalender anda. Kita akan buat taklimat peraduan boleh kod peringkat negeri termasuk peringkat kebangsaan kepada semua orang nanti di 14 Ogos 2021. Jadi apa yang anda sudah belajar hari ini memang akan boleh digunalah. Nanti anda boleh masuk peraduan ini, pertandingan ini. Okay? Masuk pertandingan ini dan dapatlah kita ada 20,000 apa tu? Reward prizes up to 20,000 up for grab for everyone. So, mark your calendar, taklimat peraduan boleh ikut 21 Sabtu. Nanti kita akan umumkan lagi. Okay, kita akan umumkan lagi dan pastikan anda masuk, boleh sertailah bengkel-bengkel yang seterusnya, Khamis, Jumaat dan Sabtu, HTML, Python dan SQL. Dan ada lagi soalan, anda boleh tanya sekarang atau tanya di Telegram. Masuk ke Telegram kami. Telegram, kita sudah buka sana juga. Telegram channel tu. Nanti kita akan ada dua channel. Atau dua Telegram. Nanti. Boleh. Jap. Saya habiskan dulu. Nanti anda saya bagi masa untuk soalannya. Anda boleh isi borang maklum balas. Korang maklum balas sudah isi dan isi anda akan dapat sijil daripada kami. Okey, yang ini pertama. Yang kedua, masuk ke Telegram kami. Telegram ada Telegram chat dan Telegram channel. Jadi masuk dua-dua ni lah supaya anda tidak dapat semua informasi daripada kami. Okey, saya akan kongsikan pautan di ruangan chat dan sekarang mungkin bagi terima kasih bagi kawan-kawan yang ikut kami di YouTube juga. Terima kasih atas penyertaan anda selama 2 jam di sini dan saya nak say bye-bye lah dengan penonton-penonton di YouTube dan saya akan masih berada di Microsoft Teams untuk menjawab soalan anda. Okey, sekarang saya akan kongsikan pautan. Yang anda ada soalan, saya akan anda boleh tanyalah sekarang. Bye-bye. Kena isi dua-dua borang ya. Pastikan anda make sure you fill in two survey form. The kehadiran dan maklum. Bye-bye, Cikgu. Cikgu, dia tak borang kehadiran. Tak ada pola eskizan juga. Borang kehadiran. Kalau tak ada sikap teacher, bagi healthy ya teacher. Okay, one person orang tanya pada satu sama. Satu pin boleh berapa kod? Again, sorry. Satu pin boleh berapa kod? Satu pin boleh berapa kod? Yang ni pasal make code ke? Okay, sekiranya saya tak pasti saya dapat soalan anda dengan tepat atau tidak. Bagi Micromit ni tanpa extension dia ada tiga pin yang besar. Tiga pin yang besar sebagai contoh sekiranya anda sambung pin kosong ke LED dah, janganlah sambung pin kosong kepada komponen yang lain juga. Jadi satu pin berapa kod? Satu pin yang ni saya tak boleh dia boleh satu pin sambung ke satu komponen. Dia berapa kod pun boleh, cuma dia kena sambung kepada satu komponen sahaja. Yes, soalan yang kedua. Teacher, I can't find the digital right pin. Okay, digital right pin. Digital right pin, you go to advanced. Go to advance and then go to pins. Go to advance. Cikgu. Pins. Yes. Cikgu cakapkan yang 14 Ogos ada pertandingan. Ada taklimat pertandingan. Yang tu mana untuk dapat link di? Yang tu kita akan kongsikan anda pastikan anda masuk ke Telegram kami. Okay, join our Telegram group. We will announce later on. Juga. Yes. Yang pertandingan tak lima pertandingan boleh kod, hashtag boleh kod tu
Pukul berapa? Yang tu pagi, supposedly pagi. Kita akan umumkan pukul 10. Di Telegram. Ya. Cikgu. Cikgu. Saya tak faham tadi macam mana nak share dekat classroom. Oh, okay. Saya boleh tunjuk sekali lagi. Sekiranya you guna, anda guna laptop ke atau anda guna phone? Saya guna phone tapi coding guna komputer. Okay, coding guna komputer. Jadi komputer boleh buka classroom kan? Boleh buka classroom dan make code. Boleh kan? Boleh. Jadi anda boleh tekan yang share button ni, share you punya nama project, publish project. Copy kan link. Copy kan link. Okay. Okay, and then go to classroom. Go to classroom, then paste your link here. Go to classroom, classwork, practice. Which practice or hasil terakhir? Okay, cikgu. Teacher, yeah. Saya ada satu soalan. Yeah. 14 hari bulan 8 tu, kami ada teori test untuk IRCC. Jadi macam sama masa, pukul 10 juga. IRCC pukul 10. Nak, okay. 10 sampai 10.45. Kalau boleh, masa... Okay. Yang ni masa kita belum tentukan lagi. Jadi sekiranya memang ada clash, kita akan consider lah. Go. Ya. Saya punya itu. Ya, sudah habis. Sekiranya anda nak keluar call ini, boleh keluar. Satu lagi. Jika boleh, anda boleh sharekan apa yang anda sudah belajar hari ini. Dan tagkan kami di social media. Tagkan kami di Arus Academy Guru Future Skills di Instagram, Arus Malaysia bagi Facebook. Okey? Bye. Ya, satu orang. Kehadiran tu. Okey, Damia. Cikgu, mana mau dapat ni alat? Teacher. Dapat apa? Alat mesin ni. Teacher. Alat mikrobik ke? Okay. Yang tu boleh beli di mana-mana sahaja. Yang ada beberapa pembekal lah. Nak pergi Shopee ke, nak pergi mana-mana pembekal pun ada. Jadi sekiranya yang paling saya boleh cadangkan satu di sini, iaitu Citron. Citron Technologies tu ada satu Quick Starter Kit. Microbit Quick Starter Kit. Yang tu dia datang dengan wire, dia datang dengan LED, dia datang dengan servo motor. Cikgu. Yes. Cikgu, dekat borang kehadiran tu, kalau orang yang sekolah dekat. Cikgu, telefon. Bangi. Tapi pilih yang mana? Sekolah luar negeri. Cikgu. Lain. Cikgu. Cikgu tadi punya itu music. Music punya itu project itu tetapi dia tak boleh keluar suara. Okey. Kerana you kena tekan butang A. Kita tekan butang A untuk keluar suara.